Lakonan diorang sampah buat. Saya tak tahulah, Jared Leto ni memang tak reti berlakon ke apa. Ha? Semua film kalau kita tengok, dari dia sebagai Joker, dia sebagai Morbius, dan kali ni dia sebagai Aris. Dia ada, dia ni sepanjang filem ada satu muka template yang staggered gitu saja tau. Saya baru saja saksikan filem Tron Ares Sebuah installment terbaru dalam dunia Tron ni tau Okay macam ni lah sebelum saya mulakan apa-apa Filem ni diarahkan oleh Joachim Ronig Yang dulu pernah mengarahkan filem Pirates of Caribbean 5 Dan juga Maleficent Mistress of Evil Kali ni pula mengisahkan tentang Dillinger System telah buat satu program terbaru yang bernama Ares Dan dia ni adalah AI pertama yang boleh transport daripada dunia grid kepada dunia sebenar Baik, okay ah saya pergi untuk tengok filem ni awal-awal lagi saya dah setkan filem ni di low expectation dan turns out filem ni lagi low <laughs> Ah, macam mana saya nak start Benda yang saya sangat-sangat suka dalam filem ni adalah visual. Oh, yang tu. Itu memang saya nak tekankan lah. Kita boleh nampak daripada 1982 punya cerita, 2010 punya cerita dan juga kali ni visual dia orang makin lama makin bagus. Filem ni kalau saya nak letakkan dia dekat Oscar pun boleh menang sebagai filem visual terbaik 2025 lah. Sebelum keluarnya Avatar. So, okay, Avatar nanti kita tengoklah jenis kan. Tapi ya, memang cantik every detail dari dorang punya suit, dorang punya motor, dorang punya jet, dorang punya headquarters like sangat-sangat cantik campur dengan warna-warna merah-merah dia pop up menyelah gila kita nampak warna merah dia tu. Dekat dunia sebenar cantik dah, tu orang punya CGI, practical visual ni apa semua. Bila masuk pula dekat dunia grid tu, kita nampak seluas-luasnya tempat tu. My god, cantik gila. Saya tak tahu nak cakap macam ni sebab filem ni memang dibuat untuk visual. Saya boleh letak visual dia masterpiece. Kemudian action bila dia baling maling cakra tu kan yang boom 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 boom. Oh, dia dia macam kat Amerika lah, kan. Kali ni kita nampak bukan hanya cakra kosong biasa yang bulat tu. Tak, tak, tak. Kita ada nampak yang cakra tiga segi. Lepas tu kali ni ada staff dan staff tu bila bergerak ke kiri ke kanan macam ni kan, ada keluarkan efek dia tu. Oh, gila. Combination antara tiga tu lah, warna, visual dan juga action. Complete dan yang paling saya suka adalah bila dia orang aktifkan cahaya dekat efek belakang setiap kenderaan orang. Oh, huh, sebelum-sebelum ni kita nampak dorang aktifkan hanya dalam dunia grid. Tapi kali ni kita nampak apa kesan dia bila cahaya tu kena dekat kereta polis, kena dekat jet pejuang. Dan itu je lah apa yang saya suka pasal filem ni. Tapi di sebaliknya pula, yang teruk pula untuk filem ni adalah jalan cerita ni. Saya boleh kata hampir. Dia punya jalan cerita dia tu so staggered, sangat mendatar yang there's no conflict yang buatkan kita macam Oh, shit. Ah, tak tak ada. Itulah yang pasal storyline dia. Saya tak tahu nak cakap. Jadi korang kena saksikan sendiri. Baru korang nampak perbezaan perjalanan cerita tu antara 2025 ni dan juga 2010 yang dulu. Sangat ketara beza orang. Dan yang ketara sangat-sangat-sangat-sangat-sangat pula adalah lakonan. <laughs> saya tak sangka saya akan cakap benda ni. Lakonan diorang sampah, mat. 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 Saya tak tahulah. Jared Leto ni memang tak reti berlakon ke apa. Semua villain kalau kita tengok dari dia sebagai Joker, dia sebagai Morbius dan kali ni dia sebagai Ares. Dia ni sepanjang filem ada satu muka template cara dia buat lawak, cara dia marah, cara dia sedih, cara dia gembira, semua biasa. Semua satu template muka yang sama gitu saja. There's no emotion, there's no turun naik, there's no. Tak ada emosi. Dah bukan setakat tu, dia punya kawan dia juga Greta Lee pun sama. Tak ada emosi Staggered face Dull face Template Kosong Sampah The only pelakon yang saya rasa okey Adalah Evan Peters Dia adalah satu-satunya watak yang ada emosi Yang lain Zzzz I want to like this movie tau sebab saya suka The 2010 punya version and untuk kali ni dengan pertambahan teknologi yang baru jalan cerita makin lama makin terbaik international ni I hope for the best lah but it turns out what the hell so disebabkan itu saya mampu bagi filem ni sebanyak 5 per 10 bintang tapi <laughs> punya lah saya tak suka ni apa semua saya letakkan filem ni di tempat yang kedua dalam trilogi Tron tempat yang ketiga adalah filem Tron yang pertama pada tahun 1982 dari segi lakonan dari segi jalan cerita semua best sebab this is the first time orang buat filem yang sebegini sci-fi yang sebegini cuma the kurangnya filem ni adalah dari segi dia punya CGI lah sebab tapi ialah saya faham 1982 memang kalau kita tengok dia bukannya PS1 punya grafik lah dia macam 8 bit game komputer yang saya tak boleh nak hadam dia punya visual tu lah. Sebab tu saya letakkan di tempat yang ketiga. Tapi bukannya tak best. Best jadi cerita dia pun semua. Dan tempat yang pertama, Tron Legacy 2010. It's not the best. Best? Best? Tak, tak, tak. Tapi dia lebih baik daripada Tron Eris ni sebab orang ada emotion. orang ada jalan cerita. orang ada hala tuju. Untuk visual 2010 tu sangat-sangat cantik. Pertama kali nampak perlawanan cakra yang sangat-sangat amazing dan juga performance Jeff Bridges man Jeff Bridges cuma yang kurangnya untuk filem ni adalah CGI dia bagus but certain CGI yang mengkehendaki pelakon tu jadi muda ah ha, itu ada a bit of slack lah so ya yeah, itulah dia saya punya review dan tanggapan untuk Tron Aries ni kalau korang nak tengok filem ni hanya semata-mata untuk action dan visual saya suggestkan untuk korang tengok ke IMAX Woo! Uh, tapi kalau korang nak tengok untuk tahu jalan cerita dia dan juga pelakon-pelakon dia how good damn are tak payah tengok kot apa-apa <laughs> pun guys jadilah penonton yang setia terima kasih